Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Buletin UKAS edisi tengah hari 19 Januari 2021 bersama saya Hafizah Munirah Mahrab. Tumpuan berita, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin pada Isnin mengumumkan pakej bantuan pelindungan ekonomi dan rakyat Malaysia Permai bernilai RM15 bilion bagi memelihara kebajikan rakyat dan menyokong kelangsungan perniagaan. Menurut beliau, bantuan Permai ditunjangi tiga matlamat iaitu memerangi COVID-19, memelihara kebajikan rakyat dan menyokong kelangsungan perniagaan. Malah katanya, pakej bantuan Permai adalah bagi menambah baik inisiatif sedia ada yang masih berterusan dan juga mempercepatkan pelaksanaan inisiatif yang berkaitan. Maka sukacitalah saya ingin umumkan pada hari ini sebuah lagi pakej bantuan pelindungan ekonomi dan rakyat Malaysia atau secara ringkasnya Permai, P-E-R-M-A-I, Permai yang bernilai sebanyak RM15 bilion. Antara bantuan yang diumumkan Perdana Menteri ketika pengumuman khas yang disiarkan secara langsung pada Isnin adalah seperti tertera. Justeru itu, beliau berharap dengan pakej bantuan Permai dapat memberi manfaat kepada rakyat Malaysia dalam masa yang mencabar ini dan menyuruh rakyat agar terus mematuhi prosedur operasi standard SOP yang ditetapkan. Berita seterusnya, kejadian rogol membabitkan seorang tahanan perempuan berumur 16 tahun yang berlaku di Balai Polis Pusat Miri pada Sabtu lepas tidak seharusnya berlaku kerana ia merupakan tempat yang selamat kepada orang awam. Menteri Pengangkutan Sarawak Datuk Lee Kim Shin berkata, susulan kejadian tersebut, warga Miri mengambil serius dan berasa kecewa atas apa yang berlaku itu. Warga Miri memang mengambil serius dan merasa kecewa apa yang berlaku, sangat kecewa dari station. Ya. Yang penting kan, kita mau supaya kita berlaku. Kan. Seperti dikatakan oleh Dato' Sebastian Tim juga, mereka juga harus juga mengkaji. Mengkaji balik patoran-patoran untuk lokap. Khasnya untuk seorang juvenile yang belum cukup umur 16. Semua ini saya haraplah pihak polis akan meneliti lah, cara-caranya, peraturannya berhubung dengan lokap dan sebagainya. Bercakap dalam sidang media di Pejabat Residen Bahagian Miri pada Isnin, beliau memberitahu telah berhubung dengan Ketua Polis Daerah Miri, ACP Hakimal Hawari, mengenai kejadian tersebut. Beliau bisa memberi jaminan kepada pihak polis akan menjalankan siasatan terperinci atas kes ini dan siapa yang didapati mana satu anggota kalau didapati ada cuai atau melalai dalam kerjanya, tindakan tegas akan diambil. Dimaklumkan dua anggota polis yang bertugas pada hari kejadian tersebut telah digantung kerja sementara untuk siasatan lanjut. Sementara itu, bagi menampung longgokkan sampah yang banyak akibat banjir di seberang hilir baru-baru ini, sebanyak 12 buah tong sampah jenis Roro akan disediakan di kawasan tersebut. Menteri Muda di Jabatan Ketua Menteri Hal Ehwal Islam dan DBKU, Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, semua tong sampah tersebut akan diletakkan di bahu jalan kampung Bintawak Hilir, Bintawak Tengah, Bintawak Ulu dan kampung Pulau Ulu bagi memudahkan orang ramai membuang sampah. Bercakap ketika ditemui selepas melakukan tinjauan di kampung berkenaan pada Isnin,
Beliau memberitahu telah berbincang dengan Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU dan Trinikens mengenai perkara tersebut. Dalam peritu, beliau yang juga Menteri Muda Utiliti Bekalan Air memaklumkan pihaknya belum menerima laporan berhubung pencemaran bekalan air bersih akibat banjir. Laporan berikutnya, Kerajaan Persekutuan telah meluluskan peruntukan sebanyak RM11 juta bagi menyediakan perkhidmatan radiologi, X-ray dan juga blok bangunan tambahan di Klinik Kesihatan Asajaya. Ahli Parlimen Kota Semarahan Rubiah Huang berkata, kewujudan blok bangunan tambahan sangat penting dalam memastikan perkhidmatan kesihatan yang disediakan lengkap dan memenuhi keperluan penduduk di Asajaya. Menurut selain perkhidmatan X-ray, Klinik Kesihatan Asajaya juga bakal mendapat blok baru yang merangkumi patologi, makmal dan farmasi. Bercakap semasa mengiringi lawatan kerja Timbalan Menteri Kesihatan II, Dato' Aaron Agoh Dagang ke Klinik Kesihatan Asajaya dan Klinik Kesihatan Samarahan pada Isnin, beliau menambah manakala untuk Klinik Kesihatan Samarahan telah dicadangkan juga pembinaan blok bangunan tambahan. Berita selanjutnya, Polis Sarawak melakar banyak pencapaian dalam memerangi dan mencegah jenayah di negeri ini sepanjang tahun lalu. Pesuruhjaya Polis Sarawak, Dato' Aidi Ismail berkata, untuk itu pada tahun ini pihaknya akan menggunakan pelbagai pelan dan operasi yang telah dirancang untuk mengurangkan serta mengawal indeks jenayah di negeri ini. Dan pada keseluruhannya, keadaan jenayah negeri Sarawak pada umumnya berada di tahap yang terkawal. Bagi tempoh 1 Januari 2020 sehingga 31 Disember 2020, sebanyak 5,874 kes. Indeks jenayah indeks dilaporkan berbanding dengan 6,024 kes pada tahun yang sama pada tempoh sama pada tahun 2019, iaitu penurunan sebanyak 150 kes bersamaan dengan 2.5%. Nilai ambang yang telah ditetapkan oleh Pucuk Pimpinan bagi tahun 2020 adalah 6,103 dan Kota Sarawak telah berjaya mencatatkan sejumlah 5,874 kes sepanjang tempoh tersebut dan menunjukkan penurunan sebanyak 229 kes bersamaan dengan 3.75%. Walaupun tahun lepas menunjukkan penurunan, namun kita tetap akan berusaha mengurangkan indeks jenayah dengan pelbagai pelan dan operasi yang telah dirancang untuk mengawal kejadian jenayah dan terus berlaku. Beliau berkata demikian semasa menyaksikan majlis serah terima tugas Jawatan Ketua Jabatan Pengurusan Kontinjen Sarawak di antara SAC Norazanah Buang dengan ACP Martin Ku di Ibu Pejabat Polis Kontinjen IPK Sarawak di Kuching pada Isnin. Mengulas lanjut tentang kes jenayah komersial yang menunjukkan peningkatan dalam pencapaian pihaknya, beliau berkata negeri Sarawak berada di tangga kedua dari sudut prestasi pertuduhan Jabatan Siasatan Jenayah Komersial. Bagi kes jenayah komersial pula, telah menunjukkan tren peningkatan sebanyak 222 kes, iaitu 9.1%, iaitu daripada 1,460 kes pada tahun 2020 berbanding dengan tempoh yang sama, iaitu sebanyak pada tahun 2019 sebanyak 1,340 kes. Dari sudut prestasi pertuduhan, JSJK Sarawak berada di tangga yang kedua di Malaysia di seluruh negara dengan pertuduhan sebanyak 630 kes, iaitu 43.23% selepas Negeri Sembilan. Beralih ke laporan seterusnya, dengan seramai 1,773 mangsa banjir di Kampung Jemoreng Matu menerima bantuan makanan dari Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah Matu pada Isnin. Bantuan tersebut adalah yang kedua selepas agihan pertama di Kampung Sekaan Matu sebelum ini. Salah seorang penerima, Baharuddin Ibrahim, ketika ditemui amat berterima kasih kepada Kerajaan Negeri di atas sumbangan berkenaan. Okay, terima kasih kepada Kerajaan Negeri Sarawak melalui Jabatan Kebajikan Negeri Sarawak kerana telah menyalurkan bantuan banjir kepada individu yang terlibat dan terjejas keadaan banjir di daerah Matu. Okay. Kami di Kampung Jemoreng pada hari ini telah menerima bantuan tersebut dan insyaAllah kampung-kampung lain di daerah Matu yang terlibat terjejas dengan banjir ini juga akan menerima bantuan yang sama. Seorang lagi penerima, Nur Hamelia Haris, turut berterima kasih kepada Kerajaan Negeri dan Adun Jemoreng Dato' Murshid Diraja Dr. Juanda Jaya kerana prihatin dengan nasib mereka.
Terima kasih kerajaan negeri Sarawak. Terima kasih Jabatan Kebajikan Daerah Matu. Terima kasih YBN 44 Jemureng dan Ketua Menteri Sarawak kerana sudah membuat bantuan makanan untuk kami. Lah. Sumbangan tersebut akan disalurkan kepada setiap individu di kawasan Matu yang melibatkan lebih dari 14,000 penduduk. Sekian edisi tengah hari bersama saya Hafizah Munirah dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe UKAS channel di YouTube. Salam UKAS.